Apa yang telah terjadi pada 1990-an dan apa yang telah terjadi pada PKP, Okey, Apa yang terjadi pada tahun 1990-an adalah kita boleh nampak time tu Malaysia boleh dikatakan sebagai ASEAN Tiger dan semasa uh, Malaysia uh, dikatakan sebagai ASEAN Tiger saya masih ingatlah mak ayah saya setiap kali kalau diorang ada dinner, diorang akan uh, invite kawan kan dan kawan akan datang, masing-masing akan bercakap tentang saham time tu Yelah pada tahun 1990-an inflasi pun agak rendah dan setiap kali kalau siapa-siapa dapat gaji mereka boleh simpan dengan inflasi dengan uh, agak rendah dan siapa-siapa yang boleh simpan of course orang, -orang boleh melabur. Dan Ramai orang masing-masing melabur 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 dan pada masa itu saya masih ingatlah ramai yang masuk dalam pasaran saham. Lepas tu apa yang berlaku pada tahun 1997 the bubble burst dekat uh, ASEAN atau the ASEAN economic crisis telah berlaku dan apa yang berlaku adalah kita boleh nampak harga saham semua merudum dan pada masa itu kita boleh nampak a lot people lost their money mereka terpaksa pajak kereta mereka terpaksa jual rumah just to survive that was what happened in 1997 di mana kita boleh nampak pasaran saham makin naik makin naik makin naik masing-masing semua orang make money make money make money tetapi kita harus ingat setiap kali kalau sesuatu naik yelah ada kebarangkalian tinggi kalau naik ianya akan turun so that was what happened in 1997 sekarang ini baru-baru ini kita boleh nampak semasa PKP di mana kita boleh nampak ramai orang dekat rumah ramai orang terpaksa stay home dan apabila mereka terpaksa stay home yelah mereka pandang PC dan apabila mereka pandang PC pada pada masa sama kita boleh nampak ada syarikat-syarikat yang lepaskan orang apa yang telah berlaku adalah ramai rakyat Malaysia telah start melabur duit dan apabila mereka start melabur duit, apa yang telah berlaku adalah kita boleh nampak buih kedua. Okey. apabila dan apa ciri-ciri bubble? Bubble akan berkembang, berkembang, berkembang dan meletup. Dan pada masa itu kita boleh nampak yang berhubung kait dengan sarung tangan atau glove counters. Kita boleh nampak glove counters semua meroket, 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 meroket. And what happened selepas MCO dimansuhkan atau PKP berakhir? Kita boleh nampak semua telah merudum that is a second bubble sekarang ini apa yang merisaukan is this seperti saudara bakri kata sekarang ini saudara bakri pun nak nak dca atau nak beli emas secara kecil-kecilan pun agak takut i remember telling you guys this dalam uh, one or two months ago kalau nak beli emas sila beli emas tetapi beli emas dengan amount yang kecil Guys Beli emas Dengan emas yang kecil And honestly Dalam Satu dua Minggu ini Kita boleh nampak Emas telah naik Sebanyak sembilan peratus I mean If you ask me It's quite a good return Tetapi Like I said Kalau siapa-siapa Yang lihat Apa yang berlaku Pada tahun 1990-an Siapa-siapa Yang Lihat apa yang berlaku Semasa MCO Kita boleh nampak Aset-aset naik Lepas tu merudum Aset-aset naik Lepas tu merudum So That's why Two weeks ago I dah kata Ui I dah agak risau Right I dah agak risau I think Dari segi ekonomi Kita boleh nampak Ekonomi dunia Memang tak pulih And ekonomi dunia Memang tak berkembang Right The economy is in a weird place Di mana Kita tak nampak Syarikat-syarikat Meraihkan keuntungan yang besar Dan apabila kita lihat Negara seperti Singapura Kita boleh nampak Sektor-sektor Yang berhubung kait dengan Consumer itu pun terpaksa tutup atau sektor-sektor yang berhubung kait dengan F&B itu pun terpaksa tutup antara sebabnya adalah inflasi terlalu tinggi rakyat tak boleh belanjakan duit right itu berlaku di Singapura dan sekarang ini di, di Malaysia kita boleh nampaklah ramai orang dah dok dok komplain dan mereka terpaksa meminjam semata-mata untuk membeli barang dekat Malaysia so di sini kita boleh nampak sekarang ini masa uh, masa yang agak keras masa yang agak keras I mean like it or not it is what it is. So basically, apabila ekonomi tengah merudum pada masa sama saham naik, right? Selalunya kalau ekonomi berkembang, right? Ini akan membolehkan syarikat-syarikat meraihkan keuntungan yang lebih besar. Dan apabila mereka boleh meraihkan keuntungan yang lebih besar, saham ada kemungkinan boleh naik. Tetapi sekarang ini, ekonomi uh, macam terumbang ambing. Tetapi pada masa sama harga saham naik, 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 naik. Selain daripada itu, kita boleh nampak harga emas naik dan selain daripada itu, kita boleh nampak harga kripto naik. So, ketiga-tiga aset ini telah naik. Pada masa sama, ekonomi kita tak berkembang. So, there is something which is very odd atau sesuatu yang memang, memang pelik atau tak kena. Di mana kalau ekonomi menguncup, dulu antara sebab 1997 kenapa saham semua merudum adalah apabila ada krisis ekonomi di Asia dan pada masa itu kita boleh nampak pasaran saham di Asia semuanya telah merudum right sama seperti apa yang berlaku semasa MCO di mana apabila semua penyaga-penyaga atau semua orang tak boleh keluar kita tak boleh beli barang dari kat luar kan so kita boleh nampak the tourism industry kena impak. Lepas tu, selain daripada itu, the F&B berhubungkait dengan restaurants. Itu pun tengah struggle. And pada masa itu, kita boleh nampak saham merudum. And of course, all, all, the other assets merudum also, right? Sekarang ini, apa yang tengah berlaku adalah ekonomi sekarang ini macam terumbang ambing. So, we are not sure adakah ekonomi akan naik, adakah ekonomi akan turun. Is this in a very weird place? Ta tetapi kita boleh nampak ketiga-tiga aset ini naik. Ketiga-tiga aset ini naik. Emas, saham, kripto. There is something so apabila ini berlaku, right? Kita kena tanya soalan ini. Di mana duit ini datang? Di mana duit ini datang? Dan apabila kita buat research, kita boleh nampak kerajaan-kerajaan dunia, bukan sahaja kerajaan di Malaysia. Mereka terpaksa meminjam. Dan sekarang ini di Malaysia juga kita telah meminjam lebih banyak duit. I think you guys boleh nampaklah setiap kali kalau baca surat khabar kan, okay kita boleh nampak oh pinjaman kerajaan telah mencecah uh, uh, berapa trilion kan. Memang you, I'm sure you guys uh, boleh nampak. Dan apabila mereka meminjam untuk mengendalikan ekonomi, apa yang akan berlaku is basically there is a bubble. Basically, there's a bubble. So, setiap kali kalau ada buih atau ada bubble, apa yang akan berlaku, bubble ini akan berkembang. Lepas tu, it comes to a certain stage, meletup and all the assets will come down. Goal. Cool. Dan jika kamu nak belajar sebaik sedikit bagaimana untuk menguruskan wang, saya telah tulis buku yang berada di bag kuning kat bawah.